Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Saya Cikgu Rosli Muhammad Noor dari SMK Putrajaya Prefin 16-1. Hari ini Cikgu akan menerangkan tentang bab 8.0 radioaktif yang terdiri daripada subtopik 8.1 sejarah penemuan keradioaktifan dan 8.2 atom dan nukleus. Di akhir pembelajaran ini, murid akan dapat pertama, memerihalkan sejarah penemuan keradioaktifan. Kedua, menerangkan dengan contoh maksud bahan radioaktif, keradioaktifan dan konsep separuh hayat perebutan radioaktif. Ketiga, memahami atom dan nukleus. Murid-murid dah bersedia? Pastikan murid-murid bersedia dengan buku nota, buku teks dan alat tulis. Jangan lupa catatkan pembelajaran kita hari ini ya. Sebelum cikgu ceritakan tentang sejarah penemuan radioaktif, cikgu nak tanya, adakah murid-murid pernah nampak simbol ini? Bagaimana? Dah tahu apa nama simbol tersebut? Ya, betul. Simbol radioaktif. Di mana rasanya murid-murid semua pernah lihat simbol tersebut? Hebat murid-murid. Antara tempat-tempat yang boleh dilihat simbol ini adalah hospital, klinik, kilang dan makmal. Jadi, dapatkah murid-murid kaitkan dengan apa yang kita pelajari hari ini? Radio aktif. Benar, itu yang akan kita semua pelajari hari ini bersama-sama. Murid-murid sekalian, sekarang kita akan belajar tentang sejarah penemuan keradioaktifan. Sejak penemuan radium, pancaran gamma yang dihasilkan oleh radium telah digunakan dalam pelbagai bidang termasuklah dalam bidang perubatan untuk merawat penyakit kanser. Namun begitu, Marie Curie meninggal dunia semasa berumur 67 tahun kerana menghidap penyakit yang disebabkan oleh pendedahan kepada pancaran gamma yang berlebihan. Nampak menarik kan? Jadi, siapa sebenarnya yang menjumpai radioaktif ini? Mesti mereka yang hebat berada di sebalik kisah penemuan radioaktif ini. Jom kita kenali tokoh-tokoh keradioaktifan bersama-sama. Tokoh pertama kita ialah Wilhelm Conrad Röntgen. Pada tahun 1895, Wilhelm Conrad Röntgen, ahli fizik Jerman, menemukan sinar X secara tidak sengaja. Beliau telah mengambil gambar foto sinar X tangan isterinya. Berikut dipaparkan gambar foto sinar X tangan isterinya. Dan alat yang digunakan oleh beliau iaitu tiup sinar X. Kejayaan itu membolehkan Wilhelm Conrad Röntgen menerima hadiah Nobel pertama dalam bidang fizik pada tahun 1901 bagi penemuan sinar X. Tokoh kedua ialah Henry Becquerel. Pada tahun 1896, Antoine Henry Becquerel, ahli fizik Perancis, telah menjadi orang pertama yang berjaya menemukan keradioaktifan. Selepas
menghadiri sesi pembentangan kertas kerja oleh Roentgen pada 20 Januari 1896, Becquerel berasa hairan kerana kajiannya tidak dapat menghasilkan sinar X. Oleh itu, Becquerel telah menggantikan bahan yang dikaji dengan sebatian uranium. Beliau menemukan suatu sebatian radioaktif iaitu uranium dan menghasilkan pancaran yang boleh menghitamkan plat fotografi, termasuklah dalam keadaan yang gelap secara tidak sengaja. Pancaran tersebut juga dikesan berdasarkan ciri pengayunan. Ya, seperti dalam rajah, anda semua perhatikan sekarang ini. Oleh sebab itu, Antoine Henri Becquerel menerima hadiah Nobel dalam bidang fizik pada tahun 1903 bagi penemuan keradioaktifan. Dan yang terakhir ialah Mary dan Pierre Curie, pasangan suami isteri dari Poland. Pada penghujung tahun 1897, Mary and Pierre Curie berjaya mengesan pancaran radioaktif melalui kuasa pengayunannya dan bukan melalui kesan fotografi. Bermula dengan biji uranium yang dikenali sebagai pigblende, mereka berjaya mengekstrak dua elemen radioaktif iaitu pertama polonium dan yang kedua iaitu radium. Murid-murid boleh melihat rajah yang menunjukkan radium yang kurang stabil dan radium yang lebih stabil. Adakah murid-murid semua tahu? Marie Curie ialah wanita tunggal yang pernah menerima dua hadiah Nobel, iaitu hadiah Nobel dalam bidang fizik pada tahun 1903, hadiah Nobel dalam bidang kimia pada tahun 1911. Hebat kan? Semoga dengan pengetahuan tentang tokoh-tokoh ini membantu murid-murid untuk memahami topik ini dengan lebih baik. Baiklah murid-murid, sekarang kita akan melihat pula apa itu keradioaktifan. Macam kali pertama dengar kan? Keradioaktifan ialah proses perebutan secara lawak dan spontan bagi nukleus yang tidak stabil dan memancarkan sinaran radioaktif. Ya, sinaran radioaktif. Terdapat tiga sinar radioaktif di mana yang pertama zarah alfa atau sinar alfa, kedua zarah beta atau sinar beta, dan yang terakhir sinar gamma. Bagaimana semua sinaran itu terhasil? Tiga jenis sinaran radioaktif tersebut terpancar daripada perebutan nukleus secara spontan. Jom kita lihat bagaimana sinar alfa terhasil. Apabila uranium-238 merebut, thorium-234 dan nukleus helium terhasil. Nukleus helium itu adalah zarah alfa. Seterusnya, apabila thorium-234 mengalami perebutan, hasil perebutannya adalah protactinium-234 dan elektron. Elektron merupakan zarah beta. Yang terakhir, kita akan lihat pula bagaimana sinar gamma terhasil. Kobalt-60 yang nukleusnya tidak stabil akan mereput dan menghasilkan kobalt-60 yang nukleusnya lebih stabil. Sinar gamma dihasilkan dalam proses tersebut. Bagaimana murid-murid? Menarik kan? Mereput,
perebutan? Apa sebenarnya yang dimasukkan dengan perebutan radioaktif ini ya? Perebutan radioaktif ialah satu proses serawak dan spontan, iaitu nukleus yang tidak stabil memancarkan sinaran radioaktif sehingga nukleus tersebut menjadi lebih stabil. Contoh unsur radioaktif yang mempunyai nukleus yang tidak stabil dan mereput secara spontan dengan memancarkan sinaran radioaktif. Karbon 14, radon 222, thorium 234, uranium 238. Ingat ya, proses rawak dan spontan. Tahukah murid-murid sekalian bahawa keradioaktifan boleh diukur? Benar, keradioaktifan boleh diukur. Unit pengukuran bagi keradioaktifan yang pertama diperkenalkan oleh Curie, Cl. Ya, sama macam nama tokoh kita sebentar tadi. Kadar perebutan nukleus yang tidak stabil atau keaktifan dalam perebutan nukleus diukur dalam unit Curie. Satu Curie ialah 3.7 darab 10 kuasa 10 perebutan sesaat. Manakala unit SI bagi keradioaktifan ialah becquerel. Ya, sama juga dengan tokoh yang kita pelajari tadi, Henry Becquerel. Satu becquerel ialah satu perebutan sesaat. Murid-murid sekalian, kita akan melihat pula tentang separuh hayat perebutan radioaktif. Tadi perebutan, ini separuh hayat pula. Separuh hayat T1/2 ialah tempoh masa yang diambil untuk bilangan nukleus yang belum mereput berkurang menjadi setengah daripada nilai asalnya. Separuh hayat boleh diwakili oleh T setengah. Rajah ini boleh dijadikan contoh dalam memahami dengan lebih jelas lagi tentang perebutan nukleus, suatu unsur radioaktif dengan separuh hayat 5 hari. Sekarang kita akan melihat contoh pengiraan yang melibatkan separuh hayat. Soalan pertama. Protaknium 234 mereput menjadi uranium 234 dengan separuh hayat T separuh 5.2 jam. Hitungkan jisim Pa234 selepas 20.8 jam dengan jisim asalnya 80 gram. Dalam soalan ini, murid-murid dikehendaki untuk mencari jisim protaktinium 234. Mari kita lihat cara menyelesaikan soalan ini. Kita perlu menuliskan garis masa untuk menunjukkan bagaimana perebutan itu berlaku. Bermula dengan 0 jam, 80 gram. 5.2 jam, 40 gram. 10.4 jam, 20 gram. 15.6 jam, 10 gram. Dan akhir sekali, 20.8 jam, kita akan memperolehi 5 gram. Maka, jisim 4234 yang tertinggal selepas 20.8 jam ialah 5 gram. Mudahkan murid-murid semua? Mari kita teruskan ke soalan yang kedua. Graf keaktifan melawan masa bagi bahan radioaktif P adalah seperti yang ditunjukkan. Berdasarkan keputusan graf, berapakah separuh hayat bagi P? Di sini,
murid-murid perlu menggunakan kemahiran memahami dan membaca graf. Berdasarkan graf, keaktifan asal ialah 800 becquerel. Jadi, keaktifan separuh hayat ialah 400 becquerel. Apabila keaktifan ialah 400 becquerel, masa yang sepadan adalah 40 saat seperti yang ditunjukkan oleh garis putus-putus pada graf. Maka, separuh hayat bagi P ialah 40 saat. Bagaimana murid-murid? Jangan lupa lukiskan garis putus-putus di dalam graf tersebut. Lebih mudah untuk murid mendapatkan jawapan. Seterusnya, soalan yang ketiga. Keaktifan bahan radioaktif Q mengikut masa ditunjukkan dalam jadual. Kita lihat soalan 3A. Lukis graf keaktifan melawan masa dalam kertas graf. Di sini, murid-murid perlu melabelkan graf dan menggunakan skala dengan betul. Sila lukiskan dengan merujuk jadual yang telah diberikan. Ya, seperti ini ya, murid-murid sekalian. Pastikan murid-murid melukis graf dengan menggunakan pensel. Seterusnya, soalan 3B. Berdasarkan keputusan graf, berapakah separuh hayat bagi Q? Baiklah, murid-murid. Murid-murid semua telah selesai melukis graf sebentar tadi, kan? Berdasarkan graf, keaktifan asal ialah 120 becquerel. Maka, keaktifan separuh hayat ialah 60 becquerel. Jadi, di atas graf murid-murid sebentar tadi, pada 60 becquerel, buatkan garisan putus-putus ke bawah. Ya, daripada graf yang ditunjukkan dalam 3A, separuh hayat bagi Q ialah 9 minit. Boleh kan? Ya, cikgu tahu murid-murid semua boleh. Soalan keempat. Apakah penemuan Mary dan Pierre Curie dalam keradioaktifan? A. Menemukan sinar X. B. Menemukan keradioaktifan. C. Mengesan pancaran radioaktif. D. Menghasilkan pancaran yang menghitamkan plat fotografi. Jawapan soalan keempat ialah C. Mengesan pancaran radioaktif. Jom, seterusnya kita belajar tentang atom dan nukleus. Tahun 1808, John Dalton telah memperkenalkan suatu teori tentang struktur atom. Menurut teori atom Dalton, atom ialah zarah terkecil yang tidak boleh dibahagi lagi. Walau bagaimanapun, perkembangan sains telah berjaya menemukan zarah yang lebih kecil, iaitu proton, elektron dan neutron. Bolehkah murid-murid membezakan antara tiga zarah dalam struktur atom ini? Terdapat tiga jenis zarah subatom, iaitu proton, neutron dan elektron. Nukleus terdiri daripada proton dan neutron. Proton adalah zarah yang bercas positif. Neutron adalah cas yang bercas neutral. Dan elektron adalah cas yang bercas negatif. Apabila bilangan proton dalam suatu atom adalah sama dengan bilangan elektronnya, maka atom tersebut adalah neutral. Sekarang, mari kita lihat apa itu ion.
apabila suatu atom menderma atau menerima elektron, atom itu akan menjadi zarah bercas yang dikenali sebagai ion. Pertama, mari kita lihat dahulu apa itu ion positif. Atom yang menderma elektron membentuk ion positif ialah kation. Contohnya, ion positif ialah ion natrium, Na positif, ion lithium, Li positif, ion magnesium, Mg2 positif, dan ion kalsium, Ca2 positif. Jom kita lihat bagaimana atom natrium ini boleh membentuk ion positif. Atom natrium terdiri daripada 12 neutron, 11 proton dan 11 elektron. Jika dilihat di sini, apabila atom natrium ini menderma satu elektron, iaitu buang satu elektron, maka apa yang berlaku? Bilangan elektron telah menjadi 10. Maka atom tersebut telah bercas positif. Terbentuklah ion natrium. Mudah kan? Mari kita lihat pula apa itu ion negatif. Atom yang menerima elektron membentuk ion negatif, iaitu anion. Contoh, ion negatif ialah ion klorida, Cl negatif, dan ion oksida, O2 negatif. Murid-murid, mari kita lihat pula bagaimana atom klorin ini boleh membentuk ion negatif. Atom klorin terdiri daripada 18 neutron, 17 proton dan 17 elektron. Jika dilihat di sini, apabila atom klorin ini menerima satu elektron, maka apa yang berlaku? Bilangan elektron telah bertambah menjadi 18. Maka atom tersebut telah bercas negatif 1. Terbentuklah ion klorida. Nampakkan murid-murid perbezaan antara ion positif kation dan ion negatif anion. Sekarang kita akan uji apa yang telah kita pelajari hari ini. Sedia untuk sesi soalan kita? Jom kita lihat soalan pertama. Jadual berikut menunjukkan maklumat tentang zarah. Antara berikut, zarah manakah adalah neutral? A, J, B, K, C, L dan D, M. Dah selesai? Kita lihat jawapan pertama. Jawapannya adalah D, iaitu M. Betul, murid-murid? Okey. Ini kerana bilangan proton dan elektron adalah sama. Maka atom tersebut adalah neutral. Mudah kan? Seterusnya, soalan yang kedua. Rajah di atas menunjukkan suatu zarah. Apakah zarah ini? A, kation, B, anion, C, isotop dan D, atom neutral. Dah selesai? Kita lihat jawapan kedua. Jom. Jawapannya A, iaitu kation. Ini kerana jika dilihat di sini, bilangan elektronnya telah berkurang 1, di mana asalnya bilangan proton dan elektron adalah sama. Maka ia akan membentuk ion positif, iaitu kation. Soalan ketiga. Apakah zarah-zarah subatom yang terkandung dalam sebuah atom? Jawapan soalan ketiga ialah proton, neutron dan elektron. Tahniah murid-murid kerana dapat menjawab soalan pada sebentar tadi. Baiklah murid-murid, ini sahaja yang dapat cikgu kongsikan untuk hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya mengasuhi objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama,
memerihalkan sejarah penemuan kreatifan. Kedua, menerangkan dengan contoh maksud bahan reaktif, kreatifan dan konsep separuh hayat perebutan reaktif. Yang ketiga, memahami atom dan nukleus. Bolehkan semua? Ya, cikgu tahu murid-murid semua boleh. Baiklah, sehingga bertemu lagi semua. Bye-bye.